Selamat pagi, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel. Ini satu pendedahan yang luar biasa, yang tak pernah kita dengar, yang jarang-jarang kita dengar. Tapi hari ini dipaparkan di muka berita anda. Hari ini, Khairuddin Aman Razali menyatakan, tiada dalil wajib sokong pas dalam Quran. Wow! Ini satu pendedahan yang wajib anda dengar habis dan share kepada semua orang kerana sering kali menjelang PRN akan banyak timbul isu-isu berkaitan perkara seperti ini. Ada yang sehingga membabitkan surga dan neraka, ada juga yang sehingga membabitkan agama dan bangsa. Saudara-saudara sekalian, menurut Khairuddin tiada dalil wajib untuk menyokong PAS dalam Quran. Bekas setiausaha Dewan Ulama PAS, Khairuddin Aman Razali berkata, tindakan mewajibkan orang Islam menyokong parti berlabel Islam seperti PAS adalah haram Wah. <coughs> saya tidak pasti apa reaksi balas daripada PAS tentang dakwaan ataupun pendedahan ini tetapi ianya pasti menarik sekiranya anda share kepada grup whatsapp anda supaya semua orang dapat membuka fikiran memikirkan kewajaran apa yang dikatakan oleh Khairuddin ini Beliau kata tiada um, tiada dalil wajib untuk menyokong PAS dalam Quran. Bekas Setiausaha Dewan Ulama PAS itu, yaitu Kamaluddin Aman Razali berkata, tidak akan mewajibkan orang Islam menyokong parti berlabel Islam seperti PAS adalah haram. Katanya sebarang fatwa yang mewajibkan orang Islam berpolitik, menerusi PAS dan mengundi hanya parti itu dalam politik. Adalah fatwa song sang Jelasnya Ijtihad politik Kepartian sifatnya luas Dan tidak terhenti pada satu Organisasi sahaja Adakah wajib bersama dan Menyokong satu parti berlabel Islam Seperti PAS Lalu menjadi haram bersama Dengan parti orang lain Jawapannya tidak Tidak boleh mewujudkan Atau mewajibkan sesuatu Dalam Islam melainkan dengan dalil Al-Quran dan Al-Hadis kerana wajib bererti tidak dapat tidak mesti bersama dan menyokong dan haram serta berdosa bersama yang lain tiada dalil Al-Quran maupun Al-Sunnah yang mewajib orang Islam bersama pas dan mewajibkan sesuatu yang tidak wajib itu adalah perbuatan haram kata beliau dalam satu hantaran di Facebook hari ini haram gelar muslim musuh Allah. Dalam pada itu, Kairuddin turut mengingatkan pemimpin politik bahawa adalah haram menggelar musuh politik yang beragama Islam sebagai musuh Allah. Justru, setiausaha eksekutif Majlis Ulama Amnu itu mengingatkan mereka supaya berhati-hati daripada mengeluarkan kenyataan sedemikian rupa. Apakah hukum menggelar orang Islam lain yang berpolitik berbeza dengan platform pas sebagai musuh Allah? Jawabannya ialah haram. Haram menggelar muslim lain sebagai musuh Allah kerana Nabi bersabda dan sesiapa yang memanggil seseorang lelaki dengan gelaran kafir atau dia berkata wahai musuh Allah sedangkan dia tidak begitu melainkan kembali kepadanya. Maka saya menyeru ahli-ahli politik yang mendakwa memperjuangkan Islam agar jangan tergelincir lidah menyeru rakan muslim yang berbeza platform politik sebagai musuh Allah kerana ia perbuatan yang haram dengan sepakat ulama Islam berdasarkan hadis sahih. Hadis di atas dimasukkan oleh Imam Nawawi dalam Riyadhus Solihin pada bab haram menyebut kepada orang Islam wahai kafir katanya Semalam Khairuddin meminta ketua pemuda PAS Ahmad Fadli Lesari supaya bertaubat kerana melabelkan <coughs> Amnos sebagai kain buruk untuk lap kaki bagi Dieping menurutnya perbuatan menghina bukan merupakan akhlak seorang mukmin apatah lagi akhlak seseorang yang mengaku pejuang Islam Saudara-saudara sekalian, perbuatan menghina dan melabelkan UMNO sebagai kain buruk untuk lap kaki bagi DAP adalah suatu perbuatan yang menurut uh, Khairuddin perbuatan menghina yang bukan akhlak seorang mukmin apatah lagi akhlak seorang yang mengaku pejuang Islam. Ikuti terus ulasan selepas ini. Selamat datang, salam sejahtera, terima kasih karena bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel Saya sangat excited untuk berkongsi dengan Anda Satu kejutan besar yang ditemui oleh SPRM Hangat di seluruh Malaysia bercerita tentang penemuan SPRM yang luar biasa kali ini Apabila dikatakan SPRM ketika menyerbu sebuah rumah yang dimiliki oleh bos besar Yang juga dikatakan bos ini Apabila mereka menyerbu, semua kawasan rumah ada duit. Dalam kabinet ada duit. Dalam bonet kereta ada duit. Dalam tah lagi, dalam dapur ada duit. Dalam pantry ada duit. Entahlah, saya rasa di mana-mana duit. Sehingga kan ketika serbuan dibuat menurut laporan ini, SPRM menemui RM44 juta wang tunai. Bayangkan saudara-saudara sekalian, wang tunai ini bukan disimpan di tempat yang rahsia, tidak disimpan dalam peti besi, tidak disimpan di dalam almari, tapi ditemui berselerak di beberapa tempat. Dan duit ini, wang tunai ini yang lebih daripada 44 juta ini ditemui di pejabat dan rumah bekas pengarah Jabatan Air Sabah, Awang Muhammad Tahir Muhammad Talib. Perkara ini telah dimaklumkan Ketua Pasukan Serbuan No. 8 Hishamuddin Mohamed Esa 49 tahun semasa pemeriksaan oleh Timbalan Pendakwa Raya DPP Mahadi Abdul Jama Jumat. Saudara-saudara sekalian, apabila berita ini, laporan ini keluar, ramai netizen berikan komen dan um, membuat juga konten berkaitan uh, isu ini. Ada yang mengatakan bahawa rupa-rupanya yang membuatkan negeri Sabah ini ketinggalan ke belakang bukan kerana miskin tetapi pemikiran yang miskin, tindakan yang miskin, sikap yang miskin iaitu makan rasuah kata mereka walaupun isu ini belum lagi diselesaikan di mahkamah, belum ada lagi kata putus di mahkamah tetapi perbuatan-perbuatan yang membuat uang seperti ini berselerak yang sepatutnya menjadi uh, keutamanya ialah membantu rakyat digunakan begitu saja merugikan rakyat ada yang menulis, netizen menulis mereka kata, patutlah sabar tidak cukup-cukup air mereka kata sudah lebih 50 tahun Malaysia merdeka, Sabah menyertai Malaysia tetapi air masih tak cukup-cukup. Mereka kata patutlah, tak hairanlah kalau macam ni kata mereka sampai kiamat pun kalau perkara ini tidak dapat diselesaikan, ianya akan sentiasa begitu-gitulah juga orang Sabah bilang. Bayangkan saudara, kalau yang kita orang-orang biasa ni orang kebanyakan ini jangankan kata di almari dalam bank pun belum tentu lagi ada duit betul tidak kalau kamu setuju dengan saya kamu boleh tinggalkan komen kamu pertama sekali persoalan dia ialah kalau ini berterusan kalau perkara ini tidak diselesaikan apa pendapat kamu ada juga kah anda bersama bersependapat dengan pendapat netizen yang lain kita akan terus miskin selama-lamanya kalau ada pemimpin seperti ini dan yang kedua Adakah anda memiliki uang yang banyak sehingga mempunyai uang dalam peti sejuk, dalam almari, dalam kabinet TV dan yang mengejutkan melalui pendedahan dan berita ini yang didedahkan di mahkamah section ialah apabila mereka juga temui Wang bernilai RM62,500 ditemui dalam beg bertanda tahir di atas meja awang tahir. Aku ah, hairanlah macam mana banyak duit begini kan Bayangkanlah Di mana-mana duit Buka satu plastik ada duit Buka bonet kereta ada duit Beliau berkata lebih 23 juta ditemui Semasa serbuan di pejabat awang tahir 23 juta Saya nak ulang balik Mungkin anda bosan Tapi saya ulang balik Keterujaan saya untuk berkongsi dengan kamu 23 juta ditemui dalam serbuan di pejabat 23 juta sampai mati pun aku tak akan dapatlah duit ini sampai mati pun kan tapi orang ini simpan dalam pejabat 23 juta ha uang tunai selebihnya ditemui di lokasi lain di dalam bilik pantry kamu tahu tuh pantry apa? Adapur ah, dapur, tempat minum-minum, kopi dan sebagainya di sofa dengan tiga tempat duduk nah, Di sofa tiga tempat duduk pun ada itu duit, di kabinet TV serta kabinet kayu pun ada, sambil menambah bilik pantry itu berada di belakang meja Awang Tahir. Gila punya banyak cuba kamu tengok gambar-gambar yang saya post ini Inilah keadaan duit dia Disusun macam piring <laughs> Beliau turut memberi keterangan bahawa Setiap bungkusan wang antara 50 ribu hingga 100 ribu Yang mempunyai akses Hanya awang tahir yang mempunyai akses ke bilik pantry di pejabatnya itu Bilik pantry itu adalah bilik dengan papan tanda go away Di pintunya di mana timbunan wang tunai ditemui dan dirampas SBRM Hishamuddin turut memberitahu pada hari yang sama lebih 21 juta ditemui ketika pasukannya menyerbu rumah Awang Tahir di Sembulan. Menjawab soalan, beliau berkata lebih RM8 juta pula ditemui dalam sebuah bilik di tingkat tiga rumah itu. Beliau turut berkata 86 jam tangan berjenama mewah dan 921 wow, 921 barang kemas. Ah, tak tahulah aku nak cakap apa, apa kan Dapat satu emas pun sudah gembira Ini kan pula sembilan ratus dua puluh satu Tak tahulah macam mana Berapa nilainya itu Berapa kilo pun tak tahu Tapi kawan saya cakap berkilo-kilo Macam mana pun emas kamu Kalau macam inilah kes dia katanya Hidup tak tentram Macam mana duit banyak pun hidup tak tentram Takut nak mati kata mereka ha. Kalau banyak duit pun, tapi takut nak nanti buat apa? Hidup pun takut, mati lagi takut. Kata mereka, "Apa pendapat Anda? Adakah Anda setuju dengan pendapat kawan aku nih?" Yang dia kata, "Hidup pun takut, mati pun takut, hidup takut sebab kedapatan dan dipenjara, dan akhirnya sekarang dibicarakan. Di, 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 di mati pun takut sebab kalau betul dia terima rasuah, dengan begini banyak sekali." Nah, tak tahulah ke mana hidupnya, kata kawan-kawan saya. <laughs> Apa pendapat kamu semua? Saksi selanjutnya memberi keterangan bahwa pasukannya selanjutnya menemui wang tunai RM9 juta dan 4 juta masing-masing di dalam kereta Mazda dan Mercedes-Benz. Kira-kira 9 juta ditemui dalam sebuah kereta Mazda. Wang itu dimasukkan ke dalam beberapa beg yang disimpan di dalam bonet kereta. Ketika itu kereta di parking tidak jauh dari pagar rumah yang diletakkan di luar pagar rumah. Bayangkan, kereta, dua buah kereta yang penuh dengan duit, kereta Mazda yang ada duit sembilan juta itu dipaking di luar rumah begitu murahnya nilai uang itu bagi dia sampai tak takut langsung kalau saya, saya takut lah kan, simpan sepuluh ringgit pun kita takut, ini kan puluh sembilan juta, tapi mungkin sudah terlampau banyak duit, dan jadi bingung dan jadi tak tahulah macam mana pemikirannya, tapi dia simpan duit dalam kereta Mazda di luar pagar rumah dalam rumah pun kita takut apalagi di luar pagar kan sebanyak 4 juta lagi ditemui dalam sebuah kereta Mercedes Benz uang itu dimasukkan ke dalam bag dan dimasukkan ke dalam bonet kereta katanya <goda> sila sebarkan video ini supaya semua orang teruja kita berjumpa lagi pada masa akan datang Malaysia kita punya kita juga sama-sama cintai Malaysia ku bye bye